Hai, selamat datang kembali ke YouTube channel Mr. Letop, kisah tentang dunia selebriti dan artis di Malaysia. Dalam video kali ini, Mr. akan berkongsi mengenai Ali ekspedisi terima rawatan rapi akibat jangkitan virus Tilaferi tegaskan hijab bukan soal rezeki, hargai doa peminat Amira Rosli pulih selepas pembedahan appendeks berjalan lancar Kamal Adli akui emosi terganggu, hilang selera makan Azira Shafinas percaya waktu terbaik, jodoh masih dalam ketentuan. Dawaan terhadap bapa tiri, Akish Desak netizen tampil dengan bukti. Nazri simpan impian bersatu dengan Raihan di pentas suatu hari nanti. Ayo, teruskan menonton dan terus bersama-sama Mr. Letop hingga ke penghujung video. Penyanyi legenda Rope, Ali Expedisi kini menerima rawatan di Hospital Sultan Idris Shah, serdang selepas disahkan mengalami jangkitan virus sebaik pulang daripada menunaikan ibadah umrah. Anaknya, Wan Aliuddin Akil memaklumkan bahawa keadaan kesihatan bapanya menunjukkan perkembangan positif, namun masih memerlukan pemantauan rapi oleh pihak perubatan. Menurut Akil. Ali masih bergantung kepada alat bantuan pernafasan berikutan masalah pada paru-paru yang didapati kembali berai. Walaupun begitu, tahap kesihatan bapanya dilihat semakin stabil berbanding hari sebelumnya. Buat masa ini, Ali masih ditempatkan di wad kecemasan dan berada di bawah pemerhatian doktor. Aqil turut menjelaskan bahawa pihak hospital tidak membenarkan ahli keluarga menjaga secara langsung bagi mengelakkan risiko jangkitan kepada orang lain. Hasil pemeriksaan awal mendapati Ali mula menunjukkan simptom seperti batuk dan selesema ketika berada di tanah suci. Namun jenis virus yang menjangkiti beliau masih belum dikenal pasti. Untuk rekod, Ali atau nama sebenarnya Mohad Ali Ismail, berusia 58 tahun, berangkat ke Makkah pada 12 Januari lalu bersama rombongan seramai 45 jemaah dan pulang ke tanah air pada 24 Januari. Sepanjang ibadah umrah tersebut beliau turut ditemani rakan baiknya, Ejih Dai. Kilaferi tampil memperjelaskan salah faham berhubung pendiriannya terhadap pemakaian hijab apabila menolak dakwaan kononnya dia mempertimbangkan untuk membuka tudung kerana peluang kerjaya yang semakin berkurang. Pelakon dan penyanyi itu mengakui pernah melalui detik kelemahan dalam usaha mengekalkan istiqamah, namun menegaskan perkara tersebut langsung tidak berkait dengan soal tawaran kerja. Menurutnya, Rasa goyah itu lebih kepada cabaran dalaman yang sering hadir dalam perjalanan keimanan seseorang. Kilaferi atau nama penuhnya Syakira Nisa Jahangir kan berkata, sehingga kini tawaran lakonan masih diterima seperti biasa dan dia bersyukur dengan rezeki yang dikurniakan. Justeru, sebarang bisikan untuk membuka hijab tidak pernah dipengaruhi faktor kerjaya. Jelasnya, ada kalanya terlintas perasaan ingin merasakan kemudahan tanpa bertudung terutama apabila keluar rumah tanpa perlu memikirkan banyak perkara. Namun perasaan tersebut cepat ditepis kerana dia sedar keputusan yang dibuat sebelum ini lahir daripada kesedaran diri. Setiap kali berdepan detik keraguan, pelantun lagu tumpang lalu itu memilih untuk mendapatkan bimbingan rohani dengan menghubungi ustazah bagi memuatkan semangatnya. Nasihat yang diterima membuatkan dia lebih tenang dan memahami bahawa usaha menahan diri itu sendiri mempunyai nilai ganjaran. Lebih mengejutkan, pendedahan tersebut membuka ruang kepada ramai wanita untuk berkongsi pengalaman sama dengannya. Kilaferi berkata, mesej yang diterima membuktikan bahawa ramai turut berdepan perasaan serupa dan ia membuatkan mereka sedar bahawa mereka tidak bersendirian. Menurutnya lagi, keputusan untuk terus berhijab tidak banyak dipengaruhi nasihat rakan selebriti, sebaliknya bergantung kepada kekuatan diri sendiri. Walaupun ada rakan yang menghubungi dan memberi sokongan, dia percaya keteguhan hati perlu datang daripada diri sendiri. Dalam masa sama, Kiraferi mengakui sokongan moral dan doa daripada insan sekeliling banyak membantu dirinya untuk kekal istiqama sehingga hari ini. Dia turut berharap agar pendiriannya untuk terus berhijab dapat dipertahankan untuk jangka panjang. Untuk rekod Kilaferi mula mengenakan hijab pada tahun 2020 dan sejak itu lebih memahami cabaran yang datang bersama komitmen tersebut, sekaligus menjadikannya lebih empati terhadap wanita lain yang melalui fase sama. Pelakon Amar Baharin meluahkan rasa syukur apabila isterinya, Amira Rosli selamat menjalani pembedahan selepas mengalami masalah kesihatan berkaitan appendeks. Menurut Amar Moham Baharin, Pembedahan yang dijalani oleh Amira beberapa hari lalu berlangsung dengan baik dan berada dalam keadaan terkawal. Dia turut memanjatkan kesyukuran kerana segala urusan dipermudahkan. Menerusi satu perkongsian, Amar turut mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang tidak putus-putus mengirimkan doa buat kesembuhan isterinya. Katanya, sokongan dan doa orang ramai amat bermakna buat mereka sekeluarga. Perkongsian tersebut turut mendapat perhatian peminat yang membanjiri ruangan komen dengan kata-kata semangat serta doa agar Amira, yang juga ibu kepada dua cahaya mata, segera pulih seperti sedia Amira turut tampil membalas ucapan tersebut dengan memaklumkan keadaannya kini berada dalam keadaan baik. Pelakon drama No itu berkata, pembedahan berjalan lancar dan dia sedang melalui proses pemulihan sambil menghargai kehadiran serta sokongan suaminya yang sentiasa berada di sisi. Difahamkan, Amira masih menerima rawatan dan pemantauan di hospital, seperti yang dikongsi menerusi foto di akaun Instagram miliknya. Pelakon Kamal Adli mengakui dirinya masih berusaha menstabilkan emosi selepas melalui fasa sukar berikutan perpisahan dengan bekas isterinya, Ukasha Senros. Walaupun sudah kembali bekerja, Kamal mengakui dia terpaksa menyembunyikan kesedihan yang dirasai ketika berada di set penggambaran. Menurut Kamal, pengalaman tersebut merupakan sesuatu yang baharu dan tidak mudah untuk dihadapi. Kesibukan kerja sedikit sebanyak membantunya mengalihkan perhatian, namun ia tidak bermakna perasaan yang terpendam hilang sepenuhnya. Pelakon berusia 40 tahun itu berkata, tekanan emosi yang dialami turut memberi kesan kepada dirinya secara fizikal, termasuk kehilangan selera makan sehingga berat badannya menurun. Walaupun sedang mengamalkan diet Situasi yang dilalui menjadikan keadaan itu lebih ketara. Dalam masa sama, Kamal mengakui dia masih dalam proses menerima dan memahami apa yang berlaku. Setiap kali pulang ke rumah, dia lebih memilih untuk meluangkan masa bersendirian bagi menenangkan diri, bermuhasabah serta mendekatkan diri kepada Tuhan. Katanya, waktu bersendirian itu menjadi ruang untuk healing, meskipun dia sedar proses pemulihan emosi memerlukan masa. Namun, Kamal tetap bersyukur kerana diberi rezeki kerja yang berterusan, sekaligus membantunya untuk terus kuat melangkah ke hadapan. Kamal turut menghargai sokongan rakan-rakan di set penggambaran yang memahami keadaannya. Menurutnya, sikap mereka yang menjaga sensitiviti dan tidak mengungkit hal peribadi banyak membantu meringankan beban emosi yang ditanggung. Untuk rekod, Kamal Adli dan Ukasha Senrosah bercerai talak satu di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur baru-baru ini. Pasangan itu mendirikan rumah tangga pada 4 November 2021 dan dikurniakan seorang cahaya mata perempuan, Haura Ukaira, yang kini berusia setahun 8 bulan. Pelakon dan penyanyi, Azira Shafinas memilih untuk menikmati fase kehidupan sebagai wanita solo dan mengakui berada dalam keadaan selesa serta bahagia dengan perjalanan hidupnya ketika ini. Menurut anggota kumpulan DFEM itu, soal jodoh bukan sesuatu yang boleh dipaksa kerana dia percaya setiap ketentuan sudah diatur dengan sebaiknya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Justeru, dia reda dengan apa sahaja yang berlaku dan kekal positif terhadap masa depan. Azira berkata, walaupun keinginan untuk berumah tangga itu wujud seperti insan lain, dia yakin waktu yang tepat belum tiba. Baginya, jika jodoh masih belum hadir, pasti ada hikmah dan perlindungan yang Allah sediakan untuknya. Buat masa ini, aktris berusia 35 tahun itu lebih memberi tumpuan kepada kerjaya seni yang masih aktif dan mempunyai banyak sasaran peribadi yang ingin dicapai, khususnya menjelang tahun 2026. Mengulas soal pertanyaan berulang mengenai jodoh, Azira mengakui dia sudah terbiasa dan tidak lagi memandang perkara itu sebagai tekanan. Katanya, kesejahteraan mental jauh lebih penting dan dia berasa bersyukur kerana mampu menjalani kehidupan dengan tenang serta bahagia. Menurut Azira, pertanyaan sedemikian juga sering datang daripada ahli keluarga. Namun dia menganggapnya sebagai perkara biasa dan tidak mengambilnya secara negatif. Dalam pada itu, Azira turut berkongsi ciri pasangan hidup yang diharapkan, iaitu seseorang yang mampu memahami komitmen serta gaya hidupnya sebagai anak seni. Dia menegaskan bahawa sokongan dan kefahaman terhadap kerjaya menjadi aspek penting dalam sesebuah hubungan. Pelakon filem Sherif, Narko Integriti itu turut mengakui dirinya seorang yang berdikari sejak usia muda dan lebih selesa menguruskan kehidupan tanpa terlalu bergantung kepada orang lain. Walaupun mengakui mencari pasangan yang benar-benar memahami bukan perkara mudah, Azira tetap terbuka sekiranya dipertemukan dengan individu yang tepat. Dalam perkembangan kerjaya, Azira bakal muncul dalam drama Kerana Cinta Itu Dusta yang dijadualkan bersiaran menerusi slot Samarinda TV3 bermula 25 Februari ini. Drama 30 episod itu turut menampilkan barisan pelakon seperti Jasmine Juma, Emma Maembong dan Nazrif Nazri. Pelakon muda Putri Balkis tampil lantang mempertahankan bapa kirinya, Faris selepas muncul dakwaan tidak berasas yang mengaitkan lelaki itu dengan penggunaan bahan terlarang. Menerusi perkongsian di Instagram Story, Putri Balkis atau Akish menegaskan bahawa sebarang tuduhan serius seharusnya disertakan dengan bukti yang jelas, bukannya sekadar andaian berdasarkan pemerhatian luaran. Akish mempersoalkan sikap segerintir individu yang mendakwa kononnya mengetahui keadaan keluarganya hanya dengan melihat dari jauh. Menurutnya, tanggapan sedemikian tidak boleh dijadikan asas untuk menemparkan tuduhan yang mencemarkan nama baik seseorang. Pelakon drama keluarga itu-itu menjelaskan bahawa dakwaan terhadap bapa tirinya timbul hanya kerana cara Faris memegang pemetik api, sesuatu yang disifatkannya sebagai tidak munasabah dan berulang sama seperti fitnah yang pernah dilemparkan terhadap ibunya sebelum ini. Akish turut meluahkan kekecewaan apabila ahli keluarganya sekali lagi menjadi sasaran tomahan tanpa sebarang bukti kukur. Menurutnya, realiti kehidupan mereka jauh berbeza daripada apa yang digambarkan oleh pihak luar. Jelas Akish, Faris merupakan seorang yang bertanggungjawab dan komited terhadap kerja serta keluarga. Katanya, Bapa tirinya bekerja setiap hari dan sentiasa mengambil alih tanggungjawab menjaga ibunya sepenuhnya, terutamanya ketika ibunya kurang sihat atau dirawat di hospital. Tambahnya, urusan kerja akan diambil alih oleh pasukan lain sekiranya Faris perlu memberi sepenuh perhatian kepada keluarga, sekaligus menafikan dakwaan liar yang dilemparkan terhadap bapa tirinya. Bekas vokalis utama kumpulan Nasyid Raihan, Nazri Johani meluahkan hasrat pribadi untuk kembali berkongsi pentas bersama kumpulan itu sekurang-kurangnya sekali sebelum hayatnya berakhir. Menurut Nazri, impian tersebut bukan didorong oleh kepentingan pribadi, sebaliknya demi memenuhi kerinduan peminat nasyid yang mahu melihat barisan asal Raihan kembali bersatu di atas pentas. Katanya, meskipun persoalan mengapa ada kumpulan lain mampu bersatu semula sering bermain di fikirannya, dia memilih untuk menyerahkan segalanya kepada ketentuan ilahi. Baginya, selagi hati belum digerakkan oleh Allah, tiada apa yang mampu dipaksakan. Nazri berkata demikian ketika ditemui pada sesi latihan konsert 25 tahun intim, No Kasih, baru-baru ini. Mengulas hubungannya dengan Raihan selepas meninggalkan kumpulan itu pada 2006, Nazri menjelaskan bahawa mereka tidak lagi berhubung dan tidak pernah terlibat dalam sebarang kerjasama profesional atau perniagaan sejak itu. Namun, keadaan tersebut diterimanya dengan hati terbuka tanpa menyimpan sebarang rasa terhadap pandangan masyarakat. Walaupun jarak memisahkan, Nazri mengakui kenangan bersama Raihan tetap meninggalkan kesan mendalam. Menurutnya, perasaan rindu itu adalah sesuatu yang fitrah apatah lagi mereka pernah berkongsi perjuangan dan perjalanan yang panjang bersama. Nazri turut menyatakan bahawa sehingga hari ini, dia masih menghargai setiap anggota Raihan dan mengakui setiap daripada mereka memiliki kelebihan tersendiri, selain pernah sama-sama melalui susah senang dalam dunia seni nasyid. Dalam perkembangan lain, Nazri bakal membuat penampilan khas bersama kumpulan Intim dengan memperolehi dua buah lagu pada konsert 25 Tahun Intim, No Kasih. Katanya, undangan tersebut amat bermakna memandangkan dia pernah terlibat dalam album kumpulan berkenaan sebelum ini. Tambah Nazri, jemputan itu diterima tidak lama selepas dia menjalani rawatan jantung, sekaligus membuatkan dirinya berasa dihargai dan disokong. Dia percaya kehadirannya dalam konsert tersebut adalah atas niat murni intim untuk membantu dan memberi ruang kepadanya terus berkarya. Konsert 25 tahun intim No Kasir dijadualkan berlangsung di Aziata Arena pada ahad ini dan turut menampilkan Dato' M. Nasir sebagai artis jemputan khas. Semoga kita semua dalam peliharaan Allah. Jadi itu sahaja dari video Mr. Letop kali ini. Jika korang belum lagi subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe dekat bawah tu dan jika korang suka dengan video ini tekan butang like di tepi tu. Jumpa lagi dengan Mr. Letop. Komuniti dunia hiburan, jaga diri. Assalamualaikum.